Assalamualaikum. Sesiapa rindu awak suka saya tak? Saya. Naku sendiri. Hilman ada cakap sesuatu apa Hilman? Okay, kalau korang nak awak suka saya tak ada next season ataupun hari raya ataupun movie ataupun iklan, tolong request dekat Astro Gempa dan vote kat komen bawah ni banyak-banyak tulis saya nak. Nak cakap saya nak awak suka saya tak? Season 2, season 3, season 4, okay. Banyak 60 episode. Cepat komen sekarang banyak-banyak-banyak. Banyak, lepas tu tag Astro Gempa, screenshot, repost. Saya kasi bos-bos nampak, okay?